Assalamualaikum. Bertemu lagi kita dengan topik-topik terhangat dengan saya, DJ Cinta. Jadi, tajuk kita pada hari ini adalah fenomena orang muda fikir boleh berjaya hanya dengan online. Okay, how about generasi income online tak ingin ke kampus? Menurut Instagram, iaitu IG kan, influencer boleh dapat dapat antara 2,000 ke 10,000 untuk post, tetapi bergantung kepada size following dan level aktif account. Kini ada satu generasi orang muda di Malaysia yang giat kutip duit melalui akaun mereka. Soalnya, adakah cukup untuk influencer ni sehingga tak perlu dapatkan pendidikan lanjut? Maksudnya, buat following dan bila dah berumur 18 tahun ni, dah settle dengan SPM, terus nak bekerja sebagai influencer. Jadi, sebelum kita nak ulaskan isu ini bersama, marilah kita menjemput dan memberi ruang kepada tetamu kita pada hari ini untuk memperkenalkan diri terlebih dahulu. Okey, Dipi, silakan. Hai, nama saya Siti Nofara Anisha. So, boleh panggil Farah je. Currently, saya umur 21 tahun and saya study dekat UiTM Lendu Alu Gajah tapi tengah intern sekarang. Okay, alright. Saya boleh panggil awak apa tadi? Panjang betul nama tu. Boleh panggil Farah je. Panggil Farah? Cantik orang ni, ya? Okay, boleh ke saya nak tanya sikit ni? Boleh. Boleh. Awak ambil kos apa tu? Saya ambil course MC111, New Media Communication. Oh, wow. And then sekarang you tinggal dekat mana? You asal mana? I asal kat Kuantan, Pahang, tapi sekarang tengah tinggal dekat Damansara Damai sebab intern dekat area Bandar Utama. I see. Alright. Okay, jadi saya nak tanyalah dulu kan, sebelum kita nak straightforward kepada soalan yang serius ni, saya nak tanyalah Farah sendiri, awak ada ke pengalaman menjadi seorang influencer ni? Saya adalah seorang macro influencer di mana dekat TikTok saya ada dalam 80,000 followers, dekat IG lebih kurang 10,000, dekat YouTube pula lebih kurang 25,000. Okay, alright. Boleh tak kalau Farah tak kisah, saya naklah juga awak share macam mana yang influencer yang awak buat sekarang ni? Share sikit dengan kita orang. Okay, saya lebih aktif dalam affiliate marketing dekat TikTok. Kalau awak tahu TikTok Shop yang ada beg kuning tu, yang tu saya buat sekarang. Okay. Macam mana, boleh tak saya nak dengarlah sikit journey awak waktu you nak jadi influencer tu? Siapa yang suruh sebenarnya? Parents ke you nak jadi ke macam mana? Cuba share sedikit. Okay, sebenarnya waktu I kecil dulu, waktu kecil lah kan, ada macam cita-cita lah. Tak adalah cita-cita nak jadi influencer. Cuma nak dikenali. So, sejak PKP. PKP kan era yang semua orang duduk kat rumah. So, saya pun terikutlah juga dengan trend sebagai influencer ni. Mula-mula tak expect pun untuk jadi influencer. Tapi lama-lama bila dah build up following, Alhamdulillah lah, dapatlah juga dalam 80,000 tu, okey lah. Alhamdulillah. So, kiranya your parents ni terima ke apa yang you buat sekarang ni? Alhamdulillah, parents I pun terima dan diorang pun macam suruh saya lagi be in depth lah dengan dalam bidang ni. Okay, alright. Okay, jadi saya nak tanyalah, kan sekarang ni kan Farah tengah study lagi kan? Tengah intern kan? Macam mana Farah bahagi masa tu? Cuba share sikit. Okay, sejak intern ni, biasanya saya akan record video waktu betul-betul lepas balik dari kerja tu, saya akan buat video clients, or on weekend saya akan bahagikan masa weekend tu untuk buat video-video client. Kiranya ada tak sempat untuk masa diri sendiri tu? Alhamdulillah sempat je, sebab biasanya kalau macam video client, ambil masa dalam tak sampai sejam pun, sebab TikTok kan video dia pendek, kurang seminit. So macam dalam masa sejam tu boleh settle semua.
Okay, alright. Okay, jadi saya nak ke soalan yang pertama. Boleh ke, Farah? Boleh, boleh, boleh. Okay, terima kasih. Okay, jadi soalan yang pertama lah kan. Pernah tak Farah dapat duit dari akaun online Farah sendiri? Maksudnya macam Google bayar sebab ramai tonton YouTube awak sendiri lah kan? Ataupun Facebook sebab ada page online. Macam mana? Okay, pernah. So, waktu PKP, saya sangat aktif dalam YouTube. So, pada YouTube tu, saya adalah earning a few income lah. Sebab at that time, memang banyak views. Sebab ramailah tengok YouTube kan waktu tu kan. Adalah dapat sikit. Okay, cuba share sikit waktu YouTube yang you buat tu, you buat apa? Konten apa? Okay, waktu YouTube, I buat banyak content macam Shopee haul, outfit ideas, lebih kepada fashion and beauty lah. Okay, alright. Boleh tak saya nak tanya sikit? Macam dari mana awak dapat idea-idea tu ya? Okay, saya rasa waktu tu saya inspired by Yaya. Kalau kenal Yaya underscore 2XX, dia punya YouTube. Okay. And I suka tengok dia punya hauls. And one more thing, waktu tu saya juga waktu tu Shopee affiliate baru ada. So saya pun terlibat juga dalam Shopee affiliate. So sambil-sambil saya buat Shopee haul tu, saya akan letak link affiliate and saya dapat juga income dari Shopee juga. Kira masuk lah ni. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay, okay, jadi kan Farah ni ada tak kawan yang earning dari online? Macam contoh untuk pengetahuan Farah lah kan, macam pemain bola sepak Cristiano Ronaldo boleh charge 10 juta untuk setiap post di akaunnya. Tetapi untuk Ronaldo ada 700 juta followers online. Tapi tahap lain, kalau macam Farah sendiri macam mana? Kawan yang earning dari online eh? Ya, betul. So mutual influencer lah. Farah ada a few mutual influencers. Contohnya Sarah Afiqah, Arisa The Great. And diorang pun buat macam Farah lebih kurang. Cuma diorang lebih kepada beauty content and mereka banyak ambil review lah. Farah pun ada juga ambil paid review. Cuma main income Farah adalah dari affiliate marketing. Okay, alright. Boleh tak saya nak tanya sikit Farah? Yes. Okay, sekarang ni kan Farah influencer kan, tak ada ke teringin nak jadi apa pelakon tambahan ke, nyanyi ke, macam mana? ada, tapi kita tengoklah rezeki tu macam mana lepas ni. InsyaAllah ada. Mungkin okay. Nanti dia tengok dekat apa dalam TV ke, kat billboard ke, ke Farah. Nanti insyaAllah lah kalau ada rezeki. InsyaAllah, amin. Okay, jadi soalan yang seterusnya. Okay, adakah Farah fikir berapa banyak duit sebulan yang Farah nak setiap bulan supaya anda tak belajar degree tetapi duduk di rumah dan buat post? Contohnya A, 2K sebulan, B, 5K sebulan dan C, 10K sebulan. Jadi macam mana Farah? Tak belajar degree tapi duduk di rumah untuk buat post. So sekarang Farah tengah diploma tau dan Farah nak masuk degree. So far sekarang Farah tak decide untuk sambung degree sebab Farah memang nak bekerja as a full-time influencer. Farah target antara 5 to 10K tu okey lah. And sekarang ni pun Farah punya income lebih kurang that range lah. Okay, alright. Sajalah lari topik sikit nak tanya kan. Macam Farah cakap tadi, Farah tak nak sambung degree kan. So kiranya you dah ada target you sendiri kan. You dah nampak dah masa depan you kan. Jadi selepas you dah ada macam you dah ada duit semua kan. Lepas tu apa planning you? Kahwin bila ke? Alamak. Kahwin tu belum decide lagi. Cumanya okay. Farah target nak beli rumah at the age of 25 sebab Farah dah ada kereta. So my biggest plan sekarang ni untuk kumpul duit untuk beli rumah lah. Okay, insyaAllah, amin, saya doakan. Amin. Okay, okay, sebelum kita beralih ke segmen yang seterusnya, beri ruang kepada saya untuk memberi sedikit iklan dekat sini, boleh ke Farah? Boleh.
Okey, terima kasih. Okey, untuk kepada semua yang ingin mengikuti kami dengan cerita yang tengah hangat sekarang di media sosial, jangan lupa like page Facebook, Twitter, Instagram and subscribe channel YouTube kami, My Campus Radio TV untuk lebih banyak lagi video dan info yang menarik. Okey, alright, mari kita teruskan. Okey, adakah Farah dengan saya lagi ni? Ada enggak lagi? Okey, Chun. Okey, soalan yang seterusnya. Mungkin kita gagal kutip banyak duit kerja sebagai influencer lah kan? Tetapi kalau spend 4 tahun jadi influencer, boleh dah upskill social media kan? Dan berbanding dengan mereka yang belajar di IPTA, influencer ada account dan dah ada kerja. Tetapi orang yang grad tak tentu ada kerja kan? Jadi macam mana, Farah? Bagi Farah lah kan, nak jadi influencer ni boleh je, tengah bekerja boleh jadi, dah jadi seorang ibu boleh jadi. Tapi bagi Farah, education tu penting. At least lah ada diploma or ada degree tu okey lah. Sebab masa untuk buat video apa semua ni tak ambil masa yang banyak pun. Dia macam sambil-sambil lain je, ambil masa lebih kurang sejam. Dalam seminggu tu mungkin boleh spend 2-3 jam je untuk content, and the rest tu boleh belajar. Sebab kadang-kadang bila saya perasan lah, bila saya as full-time influencer waktu PKP, saya rasa macam terlalu banyak free time. So untuk isi free time tu, better lah kita belajar. Okay, alright. Dan lagi hebat, influencer dari usia muda dan tak belajar di IPT, tak ada pinjaman PTPTN, hidup tanpa berhutang. Jadi macam mana, Farah? Untuk personal experience Farah, Farah memang bayar yuran semua sendiri. So I think it's a good thing lah bila kita boleh tampung diri kita sendiri, boleh senangkan lagi urusan ibu bapa, and at least tak ada hutang. Yes, yeah. Independent, betul. Okay, kiranya macam yang study sekarang diploma ni, kiranya you guna full your duit daripada account you. Betul. Ya, Masya Allah, hebat orangnya. Okey, jadi soalan yang seterusnya. Adakah pengalaman menjadi influencer ni seakan satu proses pembelajaran dan bernilai? Jadi macam mana? Okey, dari segi influencer ni, bila kita creating content, kita bukan sahaja buat content semata-mata. Sebab kita akan belajar content planning, video production, editing, hosting, dia banyak. Kita boleh belajar banyak dalam satu. So macam Farah apply kerja pun, bila orang tengok yang kita ni seorang content creator ataupun influencer, mereka akan jadi macam lebih tertarik untuk ambil kita sebagai seorang pekerja. Ya, betul. Okay. Okay, saya nak tanyalah, waktu awak jadi influencer ni kan, ada tak macam macam mana saya nak cakap lah, macam contohnya orang tak suka cara you bekerja ke apa ke, lepas tu macam mana you adaptkan benda tu? Okay, hate comments lah ni, macam dari the public lah, okay. So hate comments ni memang lumrah lah, memang kalau jadi celebrity ke jadi influencer ke, benda tu memang biasa. So bagi Farah, jangan baca komen. Kalau you boleh tanya, you tak payah baca langsung lah komen. Tapi at least kalau si kind comments, reply lah. Tapi kalau komen macam tu, biasa I akan delete je. So jangan makan hati lah. Okay, boleh tak saya nak tanya sikit? Okay, boleh. Paling-paling komen yang paling hot yang you pernah dapat apa? Cuba share. Ish, banyak. Tapi sekejap. Yang paling lah. Aku cuba fikir dulu. Yang macam ejek-ejek fizikal pun ada juga. Biasalah macam lelaki ke. Diorang kadang pelik-pelik perangai orang dekat ni. Biasalah keyboard warrior. So kita tak boleh nak buat apa. Kita tak boleh nak ubah. Betul-betul. Okay. Kita boleh delete je. Delete je. Tapi dekat sini ingat macam mana? Dia tak boleh ingat juga. Dia macam baca sekali, lepas macam buang. Dah tak wujud. Kena buat macam tu. Dia tak boleh simpan. Kalau macam simpan benda macam tu, lama-lama kita akan jadi down, jadi tak semangat nak buat video. So kita kena ingat yang kita buat ni untuk meneruskan diri hidupan kita, untuk tanggung. Yes, untuk diri kita sendiri. Okay, jadi kan dalam kata lain kan, lepas 4 tahun syarikat-syarikat nak hire orang yang berpengalaman manage media sosial supaya menjadi pengurus akaun media sosial syarikat kan. Jadi macam mana, Farah?
Bagi Farah, sekarang ni banyak sangat syarikat and businesses nak cari influencer sebagai manager dia orang punya social media syarikat. Sebab yelah, kita orang as influencer, kita orang dah tahu cara-cara nak manage social media, nak create content, nak plan content, nak tengok insight. So saya rasa itu satu bonus lah bila nak bekerja. Kalau tak jadi influencer kan, contoh macam Farah kan, macam Farah boleh masuk digital marketing, social media marketing, boleh jadi live host. So banyaklah syarikat nak pekerja-pekerja yang macam ni. Walaupun kita orang dah ada income yang macam orang cakap, income yang passive lah, boleh kira passive income lah kan. Tapi at the same time, kita boleh cari kerja tetap sebab kita ada experience as influencer juga. Okay, alright. Tapi kan kalau kalau ada adik atau kawan Farah sendiri tanya you nasihat, hey, I nak jadi influencer full time, tak nak pergi ke university. Jadi Farah rasa apa yang Farah nak bagi tahu dekat diorang tu? Apa nasihat Farah? Kalau macam tu, kalau tak nak belajar tapi nak jadi full time influencer, saya rasa, especially kalau adik, memang aku cepuk engkau, tahu tak? Sebab at least be someone yang educated. Why you nak jadi satu je sedangkan you boleh jadi both? You boleh jadi educated, you boleh jadi influencer. Kenapa tak nak ambil peluang untuk belajar tu kalau ada peluang? Kalau macam unless you tak ada peluang untuk jadi student, it's okay lah. Tapi kalau dah ada peluang, kalau duit pun cukup, apa salahnya pergi belajar? Macam tu. Okay, jadi saya nak tanya lah kan Farah, kalau macam contohlah, manalah tahu saya nak jadi influencer juga kan. Okay, macam mana kita nak tahu kita ni boleh ke tak? Lepas tu cara dia macam mana, kita ni boleh diri kita ni influencer ke arah mana, macam ni? Cuba share sikit. Okay, basically just focus on one niche lah. Contoh kalau niche you as a radio host ke, ataupun as beauty influencer ke, as macam barang jual-jual ke, you kena focus on one and then just create content yang you suka. Jangan create content macam yang you tak kena dengan you. Sebab benda ni, bila you enjoy what you do, you boleh buat lama, long term. Macam tu. Okay. Okay, saya nak tanya lah kan, waktu first day, I nak tanya, waktu first day you bagi tahu parents you, macam mana you bagi tahu yang you ni nak jadi influencer? Okay, honestly, I tak beritahu sebab okay. I pakai buat je content dalam bilik sorang-sorang semua, and lama-lama my parents tahu sendiri sebab dia orang pun tengok social media I. macam reaction your parents? Dia orang macam okay lah, dia macam supportive, dia orang sangat supportive. Sampai sekarang pun dia orang masih support I. Bagus lah kan, maksudnya macam ada support system, kan? Okay, jadi saya nak tanya lah Farah, okay, apa nak Farah nak bagi tahu kepada luar-luar sana yang macam nak jadi macam Farah sendiri, nak jadi influencer. Kalau tak jadi influencer pun macam kenalah kerja juga kan, nak kena dapat duit, nak tampung diri. Jadi macam mana Farah? Bagi Farah, nak buat duit online ni memang senang. Tapi at the same time, dia susah juga. Sebab kita kena buat content yang berjaya meraih perhatian orang. Kalau kita tak berjaya nak ambil attention orang, macam mana kita nak jadi seorang influencer kan? So, bagi Farah, just create content yang you suka. And buat content yang padat, yang cukup, untuk tarik perhatian orang lah. Bagi Farah, video yang pendek, yang bermakna, video yang relatable, video-video macam tu lah yang berjaya menarik hati perhatian netizen online ni lah. Okay, alright. Okay, jadi saya nak dengar lah kata-kata akhir daripada awak sendiri. Apa yang awak nak cakap sebab sekarang ni kan orang dah ramai kenal awak. Jadi apa awak nak kata dekat luar-luar sana tu? Netizen-netizen, awak nak kata apa? Saya nak cakap terima kasih lah kepada yang mana follow Farah, yang mana benci Farah pun Farah terima kasih juga sebab dia orang pun menyumbang kepada kita punya engagement dekat social media.
So Farah harap everyone keep on supporting Farah, and insyaAllah kalau dapat meningkatkan lagi following Farah, Farah harap dapat lebih banyak job lah lepas ni. InsyaAllah. Amin, amin, amin. Amin. Nanti jangan lupa share dengan saya sikit. InsyaAllah. Bolehlah belanja minum-minum. Okay, alright. Baiklah, kita pun dah sampai ke penghujung show untuk topik kita pada hari ini mengenai fenomena orang muda fikir boleh berjaya hanya dengan online. Okay, terima kasih diucapkan kepada Farah Anisat atas kesudian anda dalam segmen soal menyoal dan memberi pendapat. Thank you so much, Farah. Sama-sama. Okay, semoga kita berjumpa lagi di hari yang akan datang. Saya DJ Cinta, hanya di My Campus Radio. Jom berubah bersama. Bye. Assalamualaikum. Bye. Bye-bye.